Dr. Mahathir berkata beliau terharu dan amat menghargai pengiktirafan yang sangat bermakna itu. Dan beliau bertekad untuk terus menyumbang kepada rakyat Malaysia dan negara di seluruh dunia. Pada mulanya, universiti ini adalah sebuah universiti yang kecil. Tetapi dia memang universiti yang besar dengan lebih daripada 30,000 orang penonton. Dan nampak jelas ramai daripada orang-orang di Thailand ini datang ke universiti ini. Jadi universiti dengan memberi anugerah doktorat kepada saya, ini amat bermakna lah bagi saya. Dan juga yang lebih istimewa ialah lagu yang dinyanyikan katanya untuk saya. Dan saya ini luar biasa lah, tak berlaku dulu. Jadi saya amat terharu dengan anugerah ini.